Apa itu paskamodernisme? Paskamodernisme ialah satu aliran pemikiran, falsafah dan budaya yang muncul sebagai kritikan terhadap modernisme, khususnya terhadap kepercayaan bahawa sains, rasionaliti dan kemajuan mampu menghasilkan kebenaran sejagat dan kemajuan mutlak. Ciri-ciri utama paskamodernisme. Menolak naratif besar dan kebenaran sejagat, menganggap kebenaran bersifat relatif dan kontekstual, menekankan dekonstruksi dan ketidakstabilan makna, melihat realiti dan identiti sebagai fragmentasi, mengiktiraf kepelbagaian, pluralisme, pandangan dan budaya, mengkritik otoriti, ideologi dan kuasa, menggunakan ironi, parodi dan pastish, menolak konsep objektiviti mutlak. Jean-François Lyotard, Jacques Derrida, Michael Foucault. Paskamodern dalam bidang utama. Paskamodernisme dalam falsafah menolak naratif agung moden, seperti rasionalisme, objektiviti dan idea kemajuan universal. Ia menegaskan relativisme, pluralisme, dan subjektiviti dengan menolak kebenaran mutlak. Melalui konsep dekonstruksi dan difference, bahasa dan makna dilihat tidak stabil serta sentiasa berubah, sekaligus menjadikan tafsiran dan wacana sebagai asas utama dalam memahami realiti sosial dan pengalaman manusia. Paskamodern dalam bidang utama. Dalam seni lukis, paskamodernisme mengalihkan seni daripada fungsi estetika dan hiasan kepada medium kritikan sosial dan intelektual. Pelukis bebas menentukan tema dan gaya dengan karya menampilkan realiti kehidupan bandar serta isu ketidaksamaan dan penindasan. Idea dan konsep diberi keutamaan berbanding keindahan semata-mata, menjadikan seni sebagai wadah pemikiran yang mencabar norma dan persepsi tradisional tentang fungsi seni. Paskamodern dalam bidang utama. Pendidikan paskamodern menekankan keberfungsian, jika boleh gunaan, dan kecekapan sistem selaras dengan keperluan pasaran dan ekonomi. Ia beralih daripada orientasi humanistik kepada orientasi fungsional dengan fokus kepada kemahiran teknikal, profesional dan pembelajaran digital. Pendidikan kini berperanan sebagai instrumen pragmatik yang membentuk kompetensi pelajar serta menyokong struktur sosial, ekonomi dan teknologi kontemporari. Paskamodern dalam bidang utama. Dalam sosiologi, paskamodernisme memperlihatkan hubungan kompleks antara tindakan individu dan struktur sosial melalui pelbagai paradigma mikro dan makro. Teori klasik dan moden daripada interpretasi tindakan sosial hingga analisis struktur institusi saling melengkapi dalam menjelaskan realiti sosial. Kajian sosiologi membantu memahami bagaimana interaksi, institusi, dan struktur kolektif membentuk pengalaman, serta kehidupan sosial manusia secara menyeluruh. Perbandingan modernisme dan pascamodernisme. Modernisme menekankan kesederhanaan, rationality dan fungsi dalam seni serta kehidupan. Ia mengutamakan bentuk asas, geometri dan objektiviti, serta percaya kepada idea kemajuan dan kebenaran universal. Gerakan ini melahirkan pelbagai aliran seni, seperti kubisme, abstrak dan surrealisme yang menolak tradisi klasik. Perbandingan modernisme dan pascamodernisme. Paskamodernisme menolak kesederhanaan dan struktur tunggal yang dibawa oleh modernisme. Ia menekankan kepelbagaian, ketidakpastian dan penolakan terhadap kebenaran mutlak serta kuasa dominan. Dalam seni, pelbagai gaya dan teknik digabungkan, termasuk unsur budaya populer, media massa, dan pendekatan eksperimental. Perbandingan modernisme dan pascamodernisme. Perbezaan ketara. Modernisme percaya seni mempunyai makna, mendalam dan tujuan yang jelas, manakala paskamodernisme menolak kedalaman makna tunggal dan lebih bersifat bebas serta fragmentasi, termasuk penggunaan elemen digital dan grafik. Modernisme membentuk aliran seni yang tersusun, sementara paskamodernisme menggabungkan semula pelbagai gaya terdahulu tanpa terikat pada makna asal. Kelebihan dan kritikan pascamodernisme. Sumbangan paskamodernisme. Paskamodernisme menyumbang kepada penghargaan terhadap kepelbagaian budaya, identiti dan cara hidup dalam masyarakat majmuk. Ia membuka ruang kepada golongan terpinggir untuk bersuara dan mengambil bahagian dalam pembangunan sosial serta memperkukuh prinsip pendemokrasian melalui keterbukaan wacana. Selain itu, aliran ini
mendorong pencarian semula identiti dan hubungan dengan sejarah serta masa lalu dalam membentuk kefahaman masyarakat kontemporari. Kelebihan dan kritikan pascamodernisme. Impak negatif pascamodernisme. Dari sudut kritikan, pascamodernisme mendorong penekanan berlebihan terhadap kebebasan individu sehingga mengabaikan nilai moral, agama, dan tanggung jawab sosial. Ia turut melemahkan institusi keluarga, menghakis pegangan akhlak serta menyumbang kepada konflik nilai antara budaya barat dan tradisi Islam. Di samping itu, penolakan terhadap kebenaran mutlak dan rasionalisme moden boleh membawa kepada kekeliruan pemikiran, radikalisme etnik dan keagamaan. Kelebihan dan kritikan pascamodernisme. Isu dan kontroversi. Pascamodernisme mencetuskan isu dan kontroversi berkaitan kebebasan individu, khususnya dalam penerimaan fenomena LGBT. Pendekatan relativisme moral menjadikan isu ini diterima oleh sesetengah masyarakat atas dasar hak asasi manusia, namun ditolak oleh masyarakat beragama kerana bertentangan dengan nilai agama dan budaya tempatan. Keadaan ini memperlihatkan konflik antara kebebasan individu dengan norma moral, agama dan kesejahteraan sosial. Kesimpulan. Ringkasan konsep dan dapatan pascamodernisme merupakan aliran pemikiran yang mencerminkan perubahan cara manusia memahami realiti melalui pelbagai sudut pandang yang dipengaruhi faktor sosial, budaya, dan sejarah. Pengaruhnya jelas dalam kehidupan moden seperti kebebasan bersuara, kepelbagaian gaya hidup, media sosial, dan pembentukan identiti yang fleksibel. Oleh itu, aspek positif pascamodernisme perlu diaplikasikan bersama pemeliharaan nilai agama, adat, dan jati diri masyarakat. Kesimpulan. Kepentingan memahami pascamodernisme. Dalam konteks semasa, pascamodernisme menekankan kepelbagaian, tafsiran realiti, kebebasan bersuara, dan pemikiran kritis. Pemahaman seimbang penting untuk menilai maklumat, menyesuaikan diri dengan perubahan global, serta memelihara nilai moral, agama, dan keharmonian sosial.